Nana buat apa tu? Tengah susu-susu produk je ni. Barang apa? Ha, kalau korang nak tahu ni lah best selling kita iaitu ni brace. Ni brace ni ada dua jenis tau. Yang ini dapat menyokong tempurung lutut kita pada bahagian bawah dan yang ini menyokong keseluruhan tempurung lutut kita. Bestnya ni brace ni dia ada rod yang mana dapat menyokong tempurung lutut kita. Produk ni sangat-sangat best tau dan sangat sesuai untuk mereka yang suka beriadah, bersukan, even orang tua pun boleh pakai. Produk ni made in Turki dan mendapat kelulusan daripada KKM. Kami juga menyediakan perkhidmatan COD. Dah dapat, baru bayar. Kami Satin Crescent Malaysia, pembekal produk medical dan rehabilitasi. Untuk maklumat lanjut, sila lihat deskripsi di bawah.